Okay, hari ni kita nak buat tauge tumis udang. Tadi ada beli sikit udang dengan sotong. So, ni menu paling senang lah. Mudah je. Ingat nak buat tempayaki udang tapi dah buat hari tu. So, kita tumis tauge dengan udang je lah. Okay, so, sekarang kita potong bahan. Yang ni ada sikit lada benggala, 3 ulas bawang putih, guna 3 ekor udang je dengan 3 cili kering. So untuk tauge ni terpulanglah banyak mana nak guna, sesuaikan bahan-bahan dia. Okay, untuk bawang ni kita cincang bagi halus. Tapi sis malas nak cincang, so kita masuk dalam manual cuba ni lah. Walaupun sikit, kita cubalah. Okey kan? So, okey lah ni. Boleh lah. Untuk udang tu, kita buang je kepala dia. Sebab nanti masa makan, malas nak buangkan kulit. Sekarang kita potong tahu. Okay, so semua bahan dah siap. So kita nak mula masak lah. Untuk tauge ni, kalau korang rajin nak buang, nak bersihkan dia punya hujung tu, buatlah. Kita tak buat sebab malas. Hello? Nyebuk ni? Okay, tadi minyak dah panas. So kita tumis dulu bawang putih dengan cili kering. Minyak ni dalam 2 sudu je lah. Sekarang dah kuning, so saya masukkan degu tahu. Saya tak kisah nak masuk yang mana, yang penting tauge tu masuklah sekali lah. Sebab tauge tu sekejap je kita nak masak. Sekarang masukkan udang dengan lada benggala. Kita masukkan sikit tu sos tiram. Ini kata udang ni lah. Taklah. Apa dia dah. Thank you.
Matikan sikit api. Masukkan daun. Kita masukkan sedikit garam. Tak perlu lama, nanti kan kita punya tauge tak rangup. Okey, dah siap. Kita biarkan. Okey.